Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Amin bin Muhammad Rafi dari kelas DKC Shikoku. Hari ini, di kesempatan ini, saya ingin berkongsikan tentang tazkirah saya yang bertajuk ketawa. Okey, ketawa seringkali dikaitkan dengan gembira. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan manusia sahaja yang boleh ketawa. Sebagai persoalannya, kenapa ketawa ini dijadikan kepada manusia? Ini disebabkan Allah ingin memberi rasa kebahagiaan kepada manusia. Mengikut firman Allah di dalam Al-Quran, antara ciri-ciri ahli syurga ialah mereka ceria dan bergelak ketawa. Seperti yang kita tahu, Islam adalah satu-satunya agama yang lengkap dan sempurna daripada pelbagai aspek. Tak kira daripada perkara-perkara yang kecil sehinggalah perkara-perkara yang besar. Semua ada caranya. Termasuklah ketawa. Islam telah meletakkan 3 perkara yang perlu dijaga untuk memastikan ketawa kita tidak melanggar hukum syarak. Yang pertama, perkara pertama, sumber ketawa mestilah betul. Janganlah kita ketawa disebabkan oleh mencaci, menghina dan mempelakikan orang lain. Ketawa janganlah sampai melalaikan kita menyayati Allah. Seperti bergurau sendiri antara lelaki dan perempuan yang bukan muhrim, dan bercerita tentang perkara-perkara yang boleh membuka aib orang. Okay, untuk perkara yang kedua, cara ketawa mestilah betul. Janganlah berlebih-lebihan seperti berdekah-dekah, mengilir kuat sehingga terjerit-jerit. Dan janganlah ketawa lama-lama yang boleh mengakibatkan kemudaratan kepada diri kita. Iaitu perkara yang ketiga, iaitu perkara yang terakhir, iaitu hasil daripada ketawa hendaklah betul. Jangan sampai orang lain terasa hati sehingga boleh mewujudnya pergaduhan yang disebabkan oleh ketawa kita. Mengikut kajian saintifik, ketawa boleh mengeluarkan hormon endorfin, iaitu sejenis enzim yang dapat membantu manusia untuk kekal sehat dengan cara rasa tenang dan bahagia. Jadi jelaslah bahawa ketawa dibolehkan dalam Islam selagi mana dia tidak melanggar syarak. Itu saja daripada saya, isi-isi berkaitan dengan saya. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.